Haji Mat Hassan bin Panglima Munas atau lebih dikenali sebagai Tok Janggut dilahirkan di Kampung Saring, daerah Jeram, negeri Kelantan pada tahun 1850. Beliau telah dibesarkan di Istana Tengku Seri Maharaja Jeram kerana ayahnya berkhidmat sebagai Panglima. Disinilah tapak asal Istana Tengku Seri Maharaja Jeram. Haji Mat Hassan merupakan salah seorang murid yang diamanahkan oleh Syekh Ahmad supaya berikhtiar membebaskan Patani daripada penjajahan Siam. Akhir abad ke-19 dan awal abad ke-20 merupakan zaman imperialisme. Antara negara-negara yang menjadi sasaran penjajahan kuasa-kuasa Barat ialah Empayar Turki Uthmaniyah dan negara-negara Islam di Asia Tenggara. Persidangan gereja-gereja Kristian yang berlangsung di Kahira pada tahun 1909 umpamanya telah memutuskan bahawa agama Islam berbahaya dan perlu dibendung sekiranya negara Islam hendak dijajah dan umatnya mahu dikristiankan. Pada tahun 1907, pihak British dan Siam telah memulakan rundingan mengenai kedudukan negeri-negeri Melayu Utara dan Timur. Pada 10 Mac 1909, persetujuan telah dicapai bagi membahagikan negeri-negeri Melayu Utara antara kedua-dua kuasa penjajah tersebut. British telah mengambil alih Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis. Persetujuan ini disebut juga sebagai Perjanjian Bangkok. Raja-raja Melayu telah menerima berita Perjanjian Bangkok itu dengan perasaan resah. Long Senik yang di-Pertuan Negeri Kelantan dan Sultan Zainal Abidin III, Sultan Terengganu membantah keras Perjanjian Bangkok yang dibuat tanpa pengetahuan baginda. Namun, bantahan baginda diketepikan begitu sahaja. Tahun 1910, Sir John Anderson, governor bagi negeri-negeri Selat, telah tiba di Kota Baru dengan kapal perang bagi memaksa Long Senik mengakui hak naungan British ke atas Kelantan. Long Senik tidak mampu untuk menentang British. 22 Oktober 1910, Long Senik mengesahkan perjanjian itu dan dengan demikian telah meletakkan negeri Kelantan di bawah naungan British. Perjanjian tersebut telah memberi kuasa kepada kerajaan British untuk campur tangan dalam hal ehwal negeri Kelantan. Pentadbiran di peringkat jajahan pula telah diletakkan di bawah tanggungjawab pegawai daerah yang terdiri daripada orang berbangsa Inggeris ataupun orang luar. Encik Abdul Latif, pegawai daerah bagi jajahan Pasir Putih umpamanya, berasal dari Singapura. Perubahan-perubahan yang diperkenalkan oleh British ternyata telah merugikan pembesar-pembesar tempatan. Engku Besar Jeram, Tuan Ahmad bin Engku Cik adalah antara pemimpin tempatan yang menanggung kerugian yang besar, ekoran daripada campur tangan British di Kelantan. Faktor yang tidak boleh diketepikan ialah masyarakat tempatan yang anti orang luar, khasnya yang menjadi pengampu penjajah. Perasaan benci kepada Cik Abdul Latif yang berasal dari Singapura jelas dalam penentangan ini. Sultan dan para pembesar Melayu di Kota Baru tidak berdaya untuk menyekat pengaruh British. Ini disedari oleh Haji Mat Hassan. Beliau lantas menawarkan diri kepada Engku Besar Jeram untuk menubuhkan barisan menentang British. Kampung Pohon Katung inilah Haji Mat Hassan dan rakan-rakannya dikatakan mempelajari ilmu persilatan.
Haji Mat Hassan dikatakan bersahabat karib dengan pejuang-pejuang Melayu Pahang. Di antaranya adalah Tok Gajah, Datuk Bahaman, Mat Kilau dan Mat Seman. Pahlawan-pahlawan Melayu Pahang tersebut dikatakan bersembunyi di jeram di sekitar tahun 1890-an ketika diburu British. Gerakannya, Haji Mat Hassan dikatakan mendapat sokongan orang-orang yang berpengaruh seperti Unku Besar Jeram, Penghulu Adam, Tok Hussein, Tok Abbas, Tok Draman dan Tok Labuh. Kampung Buloh Gading ini pernah menjadi tempat persembunyian pengikut-pengikut Maharaja Jeram. Di sini jugalah pengikut-pengikut Haji Mat Hassan bersembunyi ketika diburu British. Tempat ini pernah menyaksikan pertempuran antara pihak komunis dan pihak kerajaan pada zaman darurat. Hamur ingat. Ayah saya kena marah cik hati. Alah. Oh, kalau begitu, Zali semua orang putih. Amu rasa, okey? Cik Atih ni, tali baru orang putih. Ya, Lord. Amu rasa pula aku tu juga. Tali baru orang putih. Zali semua, memang Zali orang putih ni. Berpegang kepada ajaran gurunya Syekh Ahmad, Haji Mat Hassan bertekad untuk menentang British. Beliau tidak dapat menerima kehadiran orang luar seperti Encik Latif sebagai pegawai daerah di Pasir Putih. Pada beliau, Encik Latif merupakan seorang penindas. Encik Latif pernah menghina Haji Mat Hassan di depan khalayak ramai ketika hendak membayar cukai di Pejabat Tanah Pasir Putih. Dan inilah tapak asal Pejabat Tanah Pasir Putih yang sekarang ini merupakan Pejabat Kadi. Apa yang lebih penting, Haji Mat Hassan begitu bersimpati dengan penderitaan rakyat yang dibebani dengan pelbagai jenis cukai. Cukai tanah setiap ekar, kelas 1, RM1 hingga RM1.20, kelas 2, RM80, kelas 3, RM60, kelas 4, RM40. Manakala setiap pokok yang berbuah, pokok kelapa, RM3, pokok pinang, RM1, sirih sejunjung, RM5, kerbau seekor, RM20, lembu seekor, RM20. Faktor yang tidak kurang pentingnya ialah kesan Perang Dunia yang pertama dan dahagi Singapura. Masyarakat Kelantan percaya bahawa British akan mengalami kekalahan dalam Perang Dunia yang pertama. Sentimen anti-British di Kelantan semakin memuncak apabila tercetusnya Perang Dunia yang pertama. Arthur Young, Gubernur bagi negeri-negeri Selat, telah meminta Langham Carter, penasihat British di Kelantan, agar memastikan Sultan Muhammad IV memihak kepada Britain. Kawai terkelem na. Apa kajak Kelantan ni? Tak sokong kajak temaniahan. Kawai dengar Sultan kena paksa kawai putih. Kawai pun dengar lagu tu juga. Lawai putih ni jihad. Tekanan daripada pihak berkuasa British, kerajaan Kelantan terpaksa memihak kepada Britain dan bukan Turki Uthmaniyah di dalam peperangan dunia pertama. Ini amat mengecewakan Haji Mat Hassan. Pada pandangan Haji Mat Hassan, tindakan kerajaan Kelantan itu bertentangan dengan fatwa yang dikeluarkan oleh Syekhul Islam Khair Effendi, Mufti Besar Kerajaan Uthmaniyah. Fatwa itu mewajibkan umat Islam berjihad menentang Britain dan sekutu-sekutunya yang merancang untuk menjajah wilayah umat Islam. Musik.
inilah letaknya tapak asar rumah Tok Ni Abbas, iaitu di kampung Tok Akid. Di sinilah berlakunya mesyuarat di antara Haji Mat Hassan dan pengikut-pengikutnya pada 29 April 1915. Dalam mesyuarat tersebut, mereka membincangkan tentang strategi untuk menentang British. Keputusan telah diambil. Mereka akan mengambil alih pemerintahan di Pasir Putih dan seterusnya mengisytiharkan jajahan itu merdeka dari belenggu penjajahan British. Mesyuarat sulit di kampung Tok Akib itu telah diketahui oleh Encik Latif, pegawai daerah Pasir Putih. Beliau telah mengeluarkan waran tangkap kepada Sarjan Cik Wan Sulaiman untuk menangkap Haji Mat Hassan. Sarjan Cik Wan diiringi oleh dua orang mata-mata telah bertolak ke kampung Tok Akib pada pagi 29 April 1915 bagi menjalankan tugas tersebut. Dan inilah tapak asal balai polis tersebut yang sekarang merupakan Balai Periksa Jabatan Hutan Pasir Putih. Mak ya gua ada. Amat ada mana? Amat ikat ya. Amat ada ni. Haji Mat Hassan enggan menyerah diri. Pergolotan pun berlaku. Dalam pergolotan itu Haji Mat Hassan telah menikam Sarjan Cik Wan. Sarjan Cik Wan mati di tempat itu juga, manakala dua orang mata-mata yang mengiringi beliau telah berjaya melarikan diri. Mata-mata yang berjaya melarikan diri itu telah memaklumkan kepada Encik Latif tentang peristiwa terbunuhnya Sarjan Cik Wan pada petang itu juga. Encik Latif beserta keluarga dan kaki tangannya telah melarikan diri. Turut serta adalah Kueng Tuan Muda Jeram dan Kueng Awang Hamad Semerak telah melarikan diri ke Kota Baru melalui laluan ini, iaitu Sungai Semerak. Haji Mat Hassan dan pengikut-pengikutnya terus mara menguasai Bandar Pasir Putih. Beliau seterusnya mengisytiharkan Unku Besar Jeram sebagai raja dan beliau sendiri sebagai Perdana Menteri. Selama tiga hari berada di Bandar Pasir Putih, mereka membakar fail-fail dan membebaskan tahanan. Encik Latif tiba di Kota Baru pada 30 April 1915. Beliau memaklumkan kepada Langham Carter, penasihat British di Kelantan, tentang tamatnya riwayat Sarjan Cik Wan di tangan Haji Mat Hassan. Langham Carter telah pergi menghadap Sultan bagi memaklumkan kejadian tersebut. Beliau seterusnya mencadangkan langkah-langkah bagi membendung kebangkitan rakyat sebelum ia menjadi kebangkitan yang lebih besar. ¶¶
Perkembangan di Pasir Putih amat membimbangkan pihak istana di Kota Baru. Ini kerana Sultan pernah memberi jaminan kepada British bahawa kekacauan tidak akan berlaku di Kelantan, ekoran peperangan antara Britain dan Turki Ottoman. Justru, selepas berunding dengan penasihat British, Sultan Muhammad IV telah mengarahkan Datuk Bentara Setia dan Datuk Menteri agar berunding dengan Haji Mat Hassan dan Unku Besar Jeram untuk mencari jalan penyelesaian. Letaknya tempat asal perundingan antara Haji Lebai Kadir dan Haji Mat Hassan, iaitu di Cerang Tuli pada 2 Mei 1915. Bunyi khabar Tok Ayah Hassan ni dilakar ke Sultan. Tok, hamba sebenarnya tak dilakar di Sultan. Hamba harap Abi Kadir ni royak ke Sultan. Yang hamba ni sebenarnya tak dilakar di Sultan. Tapi yang pun ambak orang putih. Ha, kita tak si kat orang putih. Orang putih kalau dia mari tempat kita, macam-macam dia bawa. Punuh budaya dia bawa, agama dia bawa. Jadi orang kita ni punuh. Oh, tu yang tak benar tu. Kita tak si orang putih. Haji Lebai Kadir berunding dengan Haji Mat Hassan pada 2 Mei 1915 di Cerang Tuli. Dalam rundingan tersebut, Haji Mat Hassan menjelaskan beliau tidak berniat untuk menderhakai Sultan, tetapi untuk menghalau Encik Latif yang dianggap sebagai penindas. Haji Mat Hassan memohon agar Sultan mengampunkan perbuatan mereka itu. Bagaimanapun, atas cadangan penasihat British serta sokongan Datuk Bentara Setia dan Datuk Menteri, Sultan Muhammad IV membuat keputusan untuk menangkap Haji Mat Hassan serta penyokong-penyokongnya. Mereka akan ditangkap atas alasan menderhaka kepada kerajaan negeri. Penasihat British tidak yakin dengan kemampuan Sultan untuk menghadapi kebangkitan Haji Mat Hassan. Malahan, beliau mengesyaki Sultan dan para pembesar tertentu bersimpati dengan perjuangan tersebut. Langham kata telah meminta Gubernur menghantar bantuan tentera ke Kelantan bagi menghadapi kemungkinan kebangkitan rakyat yang lebih besar. Pada 5 Mei 1915, ramai 239 orang askar British telah dihantar ke Kelantan. Mereka terdiri dari pasukan RGARE dan King's Shropshire Light Infantry yang dipimpin oleh Colonel Brownlow. Turut membantu adalah pasukan sukarelawan Melayu Singapura. Mereka tiba dengan kapal HMS Calmus yang turut disertai oleh seorang pegawai perisik British, R.J. Farrar. Thank you.
Dalam masa yang sama, Kenal Brownlow telah menghantar 50 orang anggota untuk berkawal di Tanah Merah dan Gunung. Kegagalan menangkap Haji Mat Hassan dan pengikut-pengikutnya menyebabkan penasihat British mengarahkan pejabat balai kerajaan mengeluarkan surat pengisytiharan meminta penderhaka-penderhaka menyerah diri. Sebagai reaksi terhadap pengisytiharan meminta penderhaka-penderhaka menyerah diri, Haji Mat Hassan telah bermesyuarat dengan pengikut-pengikut kanannya. Keputusan telah diambil, mereka tidak akan menyerah diri kerana perjuangan mereka bukan untuk menentang Sultan tetapi menentang Britain, musuh umat Islam, sebagaimana yang difatwakan oleh Kerajaan Turki Uthmaniyya. Rumah ku besar kena wakar. Rumah Tok Ayuh kena wakar. Rumah Haji Sa'ek dengan rumah Tok Ngulu Adek kena wakar juga. Rumah Cik Sohok kena juga. Tok Ayuh kena buat putusan malam ni juga. Jadi, kita kena buat putusan malam ni juga. Ha. Kita lawan orang putih. Ha, kita lawan. Penduduk-penduduk Pasir Putih juga dihukum kerana huru-hara yang terjadi. Rumah besar dikenakan bayaran sebanyak RM10, sederhana RM5 dan kecil RM3. Mereka mesti menjelaskan dalam masa 15 hari. Jika tidak, rumah-rumah mereka juga akan dibakar. Tindakan biadab British ini amat mengecewakan Haji Mat Hassan. Tindakan British mengugut penduduk Pasir Putih menyebabkan Haji Mat Hassan bertindak balas. Beliau menyerang khemah MSG Askar-Askar Sikh di dispensary Pasir Putih pada pukul 3 dini hari 24 Mei 1915. Kini dispensary tersebut telah dijadikan Dewan Majlis Daerah Pasir Putih. British bertindak balas, menggeledah rumah Khatib Abu Bakar. Mereka mengesyaki Haji Mat Hassan bersembunyi di rumah tersebut. Khatib Abu Bakar cuba menghalang askar-askar Sikh daripada menceroboh rumah beliau. Akibatnya, beliau telah meninggal dunia kerana ditikam. Bahama, Tok Gajah,
Pahlawan bangsa, kau seorang pejuang.